Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami episod Rumah Live pada malam ini. Saya Syazlin Syahrum. Dan saya Akil Asfar seperti biasa menemani anda bersama Alin dalam satu lagi episod Ummah Live pada minggu ini. Baiklah Alin, apa minggu ni punya topik? Okey, baiklah. Minggu ni topik dia agak menarik dan saya rasa topik pada malam ini cukup berkait rapat dengan kita keadaan sekeliling terutamanya di kala pandemik ini. Okey, untuk pengetahuan anda semua, topik pada malam ini kita bawakan iaitu burnout terapi untuk iman. Okey, Akil. Masya-Allah. Ya, Akil sendiri, Akil pernah tak alami burnout? Okey, saya sendiri pun kurang sebelum ni lah saya tak tahu apa itu burnout sebenarnya. Tapi bila kita dapat tajuk ni kali ni, of course kita akan buat satu research lah kan apa itu burnout semua. Saya rasa semua orang pernah lalui fasa burnout ni, tak kisahlah seorang pelajar, seorang pekerja, malah kadang-kadang ibu bapa pun ada. Sebab bagi saya dan fahaman saya lah, kejap lagi kita akan tanya pakar apa itu burnout kan. Burnout ni dia boleh terjadi bila-bila masa saja. Apabila kita, istilah orang putihnya, kita overdo, kita terlebih buat. Kita rasa diri kita capable lagi. Macam contohnya Alin sebagai seorang wartawan, saya pun seorang wartawan. Apabila kita ada back to back punya kerja, punya assignment, kita rasa macam kita mampu buat lagi, betul tak Alin? Tapi ada satu ketika tu kita rasa macam Allah, penatnya, kita dah exhausted, kita punya creative side pun dah tak boleh nak generate idea. Betul tak Alin? Alin pula macam mana? Pernah tak merasakan saat-saat burnout ni? Saya percaya bukan saya saja, penonton di luar sana juga merasakan dan pernah alami sendiri burnout. Kalau ikut bacaan saya, burnout ni merupakan satu keadaan di mana kita punya pemikiran ataupun badan kita fizikal berada dalam keadaan lemah dan kita rasa terlampau penat untuk meneruskan kerja. Ekoran bebanan kerja yang terlampau banyak ataupun keadaan sekeliling yang membuat kita rasa macam give up. Dan sebenarnya saya rasa ramai dekat luar sana mungkin keliru burnout dengan depresi. Jadi burnout ni adalah satu orang kata bukan insiden lah sebenarnya. Dia adalah satu perkara yang akan mengundang atau menjerumus seseorang itu kepada depresi. Dan lepas depresi, kejadian lebih buruk sama ada seperti yang kita tahu, kes bunuh diri ataupun perkara yang kita tak inginilah. Jadi kita kena kenali dan tahu simptom atau gejala burnout ini supaya kita tidak terjerumus pada perkara yang kita tidak ingini. Kita pun dah beberapa kali dan beberapa episod kita dah siarkan di Facebook Ummah Today, dan pelbagai cara dan juga orang kata apa medium kita buat. Kenapa kita kejap-kejap live gunakan platform online, ada juga yang kadang-kadang kita guna set kita lah. Kenapa tu agak-agak? Sebab saya rasa penonton semua tertanya-tanya. Sebabkan satu, ya kita ekoran pandemik juga, kita kena ikut penjagaan SOP yang ditetapkan oleh pihak kerajaan, dan pada masa yang sama kita lebih mudah untuk berinteraksi dan menjemput tetamu-tetamu istimewa supaya untuk penonton Ummah Live juga. Jadi apapun medium yang kita gunakan untuk Ummah Live ini semestinya membawa manfaat kepada para penonton. Okey Akil, bila kita nak introduce guest kita ni? Okey, baiklah, kita akan mempersembahkan, kita akan menjemput tetamu kehormat kita pada hari ini, pada jam ini. Tetapi sebelum itu kita akan berehat sebentar dan kita dengar dulu pesanan pendek daripada penaja kita pada hari ini. Dan jangan ke mana-mana, kepada yang baru sahaja menyertai live kita pada hari ini, terus share, like, komen dan follow juga kita punya Facebook Ummah Today, dan juga kita ada portal berita www.ummahtoday.com.my, dan kita ada juga TikTok, boleh follow, dan juga Telegram channel untuk mendapatkan berita-berita yang terkini. Okey, baiklah ahli, kita berehat sebentar ya. Kita bagi kita punya tetamu untuk bersedia dan kita akan jemput selepas daripada pesanan penaja kita pada hari ini. Al-Arabi, orang buta pun boleh jadi jelek. Baiklah, kembali bersama kami di Ummah Live. Kepada yang baru saja menonton Ummah Live, jangan lupa untuk
follow FB Ummah Today, share, like dan komen pada ruangan yang tertera. Okey, baiklah kepada penonton semua, tetamu kita pada malam ini memang sangat terkenal. Beliau merupakan pakar motivasi dan komunikasi yang selalu kita saksikan di kaca televisyen, dan beliau juga seorang yang pakar dalam isu-isu kehidupan, isu pembelajaran kekeluargaan dan sebagainya. Jadi, Akil, saya rasa jom kita jemput tetamu kita pada malam ini. Betul, jangan lengah-lengahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita memperkenalkan kita punya tetamu kehormat. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akil, Alin. Ya, saya Datuk. Okey, apa khabar Datuk? Sihat? Alhamdulillah sihat. Sihat-sihat Allah mah. Sekarang ni waktu-waktu pandemik ni apa yang Datuk lakukan lah? Macam biasa juga, kita sentiasa memberikan nasihat, training dan juga tazkirah, FB Live tiap-tiap hari lah ya. Macam biasa tetapi semuanya online lah. Itu bezanya. Okey Datuk, hari ni kita ada macam-macam soalan. Kita ada pelbagai isu yang ingin kita kupaskan. Datuk dah bersedia untuk hari ni? InsyaAllah. InsyaAllah. Okey, baiklah Alin, tanpa kita buang masa, kita teruskan dengan kita punya segmen yang pertama ini. Okey, baiklah Datuk. Seperti yang kita nampak sekarang, isu-isu dan kes bunuh diri, kemurungan semakin meningkat di Malaysia sendiri. Sepanjang sekitar setakat Mac 2021, 300 lebih kes bunuh diri direkodkan berbanding kes tahun lepas yang mencatatkan 600 lebih. Jadi kita nak highlight sikit sebenarnya apa punca dan masalah kes bunuh diri dan peningkatan kemurungan ini semakin berleluasa di Malaysia sendiri. Jadi pertama sekali bertepatan dengan topik kita pada hari ini, iaitu burnout, terapi untuk iman. Jadi sebenarnya pada pendapat Datuk sendiri, apa itu burnout dan apa gejala burnout? Baik, terima kasih Alin, terima kasih Akil ya. So ini isu yang relevan untuk setiap masa lah, bukan semestinya dalam masa PKP, masa pandemik, tapi dalam setiap ketika pun isu daripada stres dahulu. Dia stres, tekanan ya, yang tentang kehidupan, artinya beban kerja, beban fikir, beban melampaui kemampuan kita untuk menanggung, jadi stres. Dan kalau stres yang berpanjangan, yang tidak diurus dengan saksama, akan pergi kepada burnout. Dan burnout pula yang mungkin sampai ke depresi, kemurungan dan juga mungkin kepada gejala ataupun simptom yang lebih parah lah ya, termasuk tadi yang macam kes bunuh diri ataupun sakit mental dan sebagainya. Jadi sebenarnya burnout ni bukan satu perkara yang keluar masuk macam stres. Stres kadang-kadang kita hari ni stres, besok kurang stres sikit. Tapi walaupun semua orang stres, tapi kadang stres yang melampaui batas tu yang menyebabkan kita punya prestasi jadi plateau, artinya tidak berganjak, tidak meningkat. Itu masih belum lagi sampai burnout. Tapi kalau sampai ke hujung, ke limit, sampai menurun prestasi, mula letih, mula sakit-sakit, mula tak boleh menghasilkan prestasi yang sewajarnya, sampai kita rasa tak ada mood, bertindak yang luar daripada biasa, maka itu kita dah sampai ke tahap burnout, mungkin ke tahap depresi. Jadi bila sebenarnya ramai orang silap, stress is good. Stress itu satu anugerah Allah. Manusia yang normal semua stres. Kalau orang katalah Akil kata, aku tak stres, that mean Akil sudah tidak siuman. Sebab orang gila saja yang tidak dia stres sampai gila, tapi dia rasa dia tak stres, dia gila. Jadi orang normal macam kita semua ni, kita stres. Tapi stres kita menolak kita untuk bertindak, untuk lebih kreatif, untuk lebih bersemangat, untuk lebih adrenalin, untuk bertindak dengan lebih lebih hebatlah ya. Tetapi kalau dah stres ke tahap yang maksimum, melampaui batas sampai ke threshold level, maka menurun ya, semua aktiviti, semua prestasi kita menurun sampai kepada ke tempat yang agak bahaya, ataupun sakit, ataupun kurang siuman, ataupun depression, ataupun melakukan benda yang bukan-bukan, maka kita telah dalam keadaan yang burnout atau depresi. Okey, baiklah. Nampak tak berbeza kalau kita buat research sendiri dan kita juga pakar motivasi kita berbicara. Okey. Alin, berdasarkan apa yang Datuk cakap tadi, Alin pernah sendiri tak merasakan sampaikan stres tu telah
menghalang Alin punya orang kata apa creativity side, sebab kita dalam dunia media ni pernah tak Alin rasa macam aku dah tak boleh lah buat kerja ni, aku dah give up, pernah tak rasa sangat-sangat macam tu? Betul. Saya akui, saya sendiri pernah rasa burnout sampai ia menghype saya punya kreativiti. Tapi macam doktor cakap tadi, apa pun kita tak perlu terlampau, ada limit dia. Kita tak boleh terlampau ikut sangat dengan apa stres yang kita hadapi tu. Jadi untuk Datuk sendiri, apa sebenarnya gejala atau simptom-simptom burnout? Simptom burnout ni dah kira ekstrim ya, sebab kita ni kadang-kadang tak perasan pun ya. Betul. Tak perasan sebab dia step by step ya, dia perlahan-lahan ya, maka kita kan tak terasa pun. Tapi kita punya itulah, kita punya semangat berkurangan, kita punya nak senyum pun susah, kita punya kadang hubungan tergugat, kadang mudah sentap ya, mudah teremosi ya, kadang tu mudah melenting, mudah give up, patah semangat, dan mudah kena demam, mudah seselema, mudah sakit. Kita punya immunity system pun menurun akibat kata orang stres ataupun burnout yang kata tu tidak dirawat ataupun diurus dengan saksama. Tapi itulah sebenarnya berbagai-bagai simptom atau gejala disebabkan oleh burnout ataupun stres yang berpanjangan. Termasuklah cara kita berfikir ya, mungkin terganggu, susah nak mengingat benda yang kita patut ingat ya, ataupun susah nak faham benda yang simple. Kadang kita baca instruction nak pasang toy ya, pun tak dah baca so simple, tetapi sebab kita stres dan burnout maka kita susah nak faham ya. Itu kadang berubah kita punya perangai pula. Selalu mudah tidur, sekarang susah tidur. Selalunya kita bawa steady, tenang ya, kadang bawa laju ataupun terlalu perlahan. Biasanya makan ialah dalam biasa-biasa, tapi sekarang makan ekstra ataupun tak lalu makan. Itu semua antara gejala, dan of course semua jenis penyakit ya, termasuklah penyakit gerak rambut, gugur, sakit jantung, sakit paru-paru, kencing tak lawas ya, dan berbagai-bagai masalah ya, penghazaman tergugat ya, kadang sembelit ya, termasuklah mulut yang pecah, mouth ulcer. Ni semua sebenarnya simptom-simptom ataupun gejala kepada masalah stres yang kalau berpanjangan jadi burnout dan juga depression. So semua masalah sakit fizikal, mental, psychological yang kita perasan atau tidak perasan mungkin adalah gejala kepada masalah stres yang berpanjangan jadi burnout. Ya. Terima kasih Datuk atas penjelasan yang agak teliti, dan juga saya harap penonton-penonton kita pada malam ini mendapat gambaran yang sewajarnya adakah diri mereka sudah terjebak dalam gejala burnout ataupun tidak. Okey, baiklah Datuk, saya ada satu soalan. Macam mana kita rasa ataupun betul-betul yakin yang kita ni dalam fasa burnout? Macam tadi Datuk ada explain kalau kita mula hilang fokus, kita mula hilang interest dekat apa yang kita buat. Betul tak Datuk? Ya, betul. Tapi macam mana kalau seseorang tu dia tak sedar pun yang dia burnout, tapi kita sebagai rakan sekerja kita nak tegur dia, kau ni dah burnout. Macam mana kita betul-betul nak pastikan supaya ataupun cara kita nak approach dia supaya dia tak kuat sentak? Sebab tadi Datuk ada cakap kalau orang yang tengah burnout ni dia sensitif, dia cepat sentak. Ada tak cara-cara ataupun kita nak tegur supaya dia kembali back on track? Macam tu. Well, sebenarnya kita ni kena faham diri kita lah ya. Kita kena faham diri kita, dan kebanyakan kita ni tak kisah. Kebanyakan kita tak cakna tentang perubahan pada diri kita. Sebab kita ni dah termangli, terbiasa ya, Allah bisa tergadik biasa, maka lama-lama kita tak perasan yang kita makin lama makin parah. Ya, makin lama makin parah, makin stres, makin murung ya. Tapi kita tak perasan. Tapi itu sebabnya kita kena sentiasa muhasabah diri kita, dan kita kena sentiasa masuk dalam gulungan networking yang mudah untuk memerhati, menegur, menasihati dan sebagainya. Jadi untuk kawan ataupun diri kita atau kawan yang stres ya, pertamanya kita kena kenali dia dan tahu apa punca dia stres menyebabkan kita kalau nak cakap tu kena ada sebab, kena ada alasan, dan yang paling penting ialah apakah alternatif ataupun kaedah yang dipatut gunakan untuk menangani masalah dia. Tak guna kita, kau ni aku rasa kau stres ni, baik kau cuti ke apa ke. So kita kalau nak tegur orang yang bermasalah stres burnout ni, kita kena seperti biasa, bagaimana kita menerima suntikan vaksin ataupun injection, apa dibuat oleh nurse atau doktor, digosok dengan alkohol. Digosok dengan alkohol baru dijab ya. Kita punya ubat ataupun vaksin ataupun antibiotik whatever, dia jab ya. So itu
cara kita menegur atau memberitahu sahabat kita yang mungkin burnout ataupun extra stress, iaitu kamu ni Alin, kamu ni orang yang hebat. Kita start dengan puji-pujian. Kamu ni ada kehebatan yang luar biasa. Bagi contoh yang nyata, kamu kalau datang pejabat mesti on time, always on time, which is true. Dan kamu ni memang kalau orang bagi kerja apa pun kamu tak pernah komplain, which is true. Dan kamu pula suka kata tu belanja orang makan, pemurah awak ni memang terkenal, which is true. Tapi ujung-ujung ni bila kita dah puji-puji dengan jujur, dengan jelas, dia dapat bayangkan kat kepalanya dan dia kata, oh nampak juga si Akil ni, tahu tak apa. Bila dia dia puji dengan ikhlas, dengan nyata, and then cuma itulah dia. Aku perhatikan ujung-ujung kau datang pejabat dah lewat sikit, dah 2-3 kali minggu ni kau lewat. Tapi you tak pernah buat ni dulu. Satu. So kita puji dengan ikhlas, kemudian kita tegur. Yang keduanya, aku tengok kau ni orang yang paling tenang. Kau memang orang bulan 5 kan, memang tenang, memang cool. Tapi ujung-ujungnya aku nampak kau, aku puji tudung kau kata, jangan nak mengepek kau ni apa, tak makan ubat ke, kau gila ke kau. So kau cepat sentap. Kau sentap lain macam ya, dulu kau okey. Jadi kita mulakan dengan puji-pujian yang jujur, yang ikhlas, and then tegur dengan penuh ikhlas dan kasih sayang. Okay, this is so I think you may have this problem, dan so bagikan fakta dan data, aku dengar daripada Fazlul Hakam Pustaka, daripada aku baca artikel, orang gini ni mungkin kau ni kemurungan sikit ataupun kau dah burn out sikit. Sebenarnya kau punya prestasi pun agak menurun. Padahal kau ni sehebat-hebat orang. Aku kenal kau dah lama. Kau ni memang hebat. Tapi ujung-ujung ni sangat merosot kau punya prestasi. Aku rasa bukan salah kau. Itu dia. Bukan salah kau. Tapi mungkin kau ada tekanan, ada burn out dan sebagainya. Aku nampak kau pun selalu seselma. Yang MC pun dah 5-6 kali. So kita bagi data dan fakta untuk menyokong kita punya hujah. Lepas tu kita bagikan solusi, bagikan cadangan. Kau mungkin nak minta cuti sebentar, kau balik kampung ke, ataupun kau just take a break, jumpa orang tua balik kampung, kau pergi kita main tangkap ikan keli kat sawah, tangkap ikan keli kat sawah. Contoh ya Allah Akbar. Okay, so take a break, chill out kata orang tu. So itu sebabnya, itulah caranya dengan sabar. Jangan kata kau ni dah burn out ni, oi relax lah, kulit lah, come on man. So kadang-kadang orang tak boleh terima kalau kita tidak menyampaikan, menegur dengan penuh hikmah, dan okey, satu lagi of course lah, mungkin aku dengar kadang-kadang kita ni bukannya kita stres atau burn out ni bukan sebab banyak sangat fikir ataupun banyak sangat kerja, tapi mungkin Lin kurang zikir, kurang bersyukur. So lebihkan zikir, lebihkan redha, lebihkan bersangka baik, dan kalau boleh tiap-tiap malam kau solat taubat, kau istighfar banyak-banyak. Aku dengar ada ulama kata istighfar tiap-tiap malam dan solat taubat dan istighfar akan kata orang tu menenangkan jiwa, dan apa masalah stres dan burnout pun dapat dirawat dengan cara solat taubat, istighfar dan memaafkan semua orang sebelum tidur. Masya Allah, betul. Itu jugalah yang saya rasa ramai yang patut ambil cakna ataupun ambil tahu berkaitan dengan memaafkan orang lain, sebab kita sebagai seorang manusia kan Alin, Datuk, kita tak lari daripada buat kesilapan terhadap orang lain, dan orang lain pun tak lari untuk buat kesilapan dengan kita. Jadi antara ini pun merupakan amalan yang saya rasa keluarga saya dan juga saya juga amalkan setiap kali sebelum tidur selepas solat isyak. Kita akan sekeluarga akan makan, okey habis makan sikit hari ni, abang minta maaf. Saya sebab nak sulung, saya minta maaf kalau abang ada terkasar bahasa ke apa. Sebab itu menjadikan satu budaya yang sihat ataupun rumah itu, bagi saya selepas kita orang amalkan benda tu, rumah saya Alin, Datuk, dia ada satu orang putih kata vibe, dia ada satu vibe yang positif. Selain sebab kita rasa yelah kita pun dah dekat 2 tahun kita terperap dekat rumah, kita tak boleh keluar. Cuma baru-baru ni je kerajaan telah memberi sedikit kelonggaran tanpa orang kata melanggar SOP yang telah ditetapkan untuk kita keluar daripada rumah kita lah, untuk kita tengok scenery, pemandangan semua. Jadi baiklah, saya rasa saya nak menyelit sikit. Okay, boleh, tak ada masalah. Macam tadi Datuk kata kita memaafkan orang lain, tapi saya rasa ramai orang terlepas pandang mengenai memaafkan diri sendiri. Jadi burnout ni juga ataupun stres, ia juga boleh berpunca atau boleh datang daripada fikiran kita sendiri. Kita rasa diri kita terlampau
bermasalah. Kita rasa diri kita banyak sangat kekurangan. Kita rasa hari ni one whole day kita dah buat banyak silap, tapi akhirnya kita tidur dengan keadaan yang sangat marah pada diri sendiri. Jadi saya rasa itu juga adalah satu poin yang kita perlu ambil tahu, iaitu memaafkan diri sendiri juga boleh melegakan, boleh menenangkan hati. Lepas tu kita istighfar, zikir. Dan lagi satu sebelum itu Datuk, orang kata betul ke faktor personality ini penyumbang kepada burnout? Contoh macam Akil, kalau contoh Akil ni seorang yang pembersih, bila tengok kotoran sikit pun dia rasa macam dah stres, rasa macam dah penat sangat, dia rasa macam geram je dengan semua orang. Jadi adakah sebenarnya personality ini menyumbang kepada burnout? Well, untuk dua isu tu memang berkaitan ya. Memang yang pertama Alin kata kita kena maafkan diri kita untuk kita kata tu menangani atau mengurus stres dengan cara yang terbaik. Tok Abah pernah buat satu kata-kata mutiara lah untuk diri Tok Abah ikut pandang saya dirikan bahasakan diri saya Tok Abah. So kita ni kadang-kadang banyak tak perasan ya. Dan satu pemerhatian Tok Abah selama lebih kurang 40 tahun mengkaunsel manusia. So Tok Abah buat satu rumusan, bila kita berdamai dengan diri kita, yang Alin sebut sebagai memaafkan diri. Bila kita berdamai dengan diri kita, we accept ourselves as we are. Kita berdamai dengan diri kita, maka Allah akan jadikan semua alam persekitaran, orang, manusia, binatang, serangga akan berdamai dengan kita. Bila kita berdamai dengan diri kita, Allah jadikan semua makhluk di sekitar kita berdamai dengan kita. Itu satu hakikat. Dan ini akan betul-betul mengurangkan stres. Ya, itu sebabnya kata pesan Hasan Basri, kalau apa pun masalah hidup awak yang mungkin menyebabkan awak tertekan, rasa bingung, rasa stres, rasa burnout, rasa depresi dan sebagainya, maka apa kata Hasan Basri kepada semua situasi, orang yang banyak hutang, orang yang lama kahwin tak dapat zuriat, orang yang kata rezekinya tersekat ataupun pendapatannya tersekat sebab dalam macam PKP dan sebagainya, maka nasihat dia ialah solat taubat, kata malam, istighfar banyak-banyak, maafkan semua orang yang dah sebut tadi. So maafkan semua orang ni sebenarnya adalah satu sifat penghuni syurga. Now, bila disebut oleh Alin bagaimana pula personality manusia, ya, adakah dia ada kaitan tak dengan stres, burnout, depresi dan sebagainya? Sudah tentu, ya, sebab Tuhan Allah mencipta kita berbeza-beza. Itu sebabnya disebut oleh ulama, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal akan dirinya, dia akan kenal Tuhan penciptanya. So Tok Abah buat kajian selama 44 tahun ya, sejak muda sampai ketua bangka ni. Tok Abah perhatikan ya, rupanya salah satu punca kita tak dapat menangani stres ataupun tekanan sampai burnout disebabkan oleh tak kenal diri. Kita tak kenal diri kita yang sebenar. Ya, itu sebabnya it took me 40 years ya, untuk mengenal. Itu sebabnya bila Tok Abah perhati orang ya, daripada nama ya akan mempunyai personality. Akil, orang yang banyak akal. Sebabnya Akil ni anak sulung, dia manja, sensitif kerana dia overthinking juga. Jadi tu kadang-kadang tapi orang yang lahir bulan 12 ni mungkin lebih mudah berkawan. Ya, tetapi dia outdoor sikit, kadang-kadang laju sikit, kadang tak sabar sikit mungkin. Berbanding orang yang lahir bulan 5 macam Alin, ya, orang yang tenang, cool, simpan dalam. Tapi simpan dalam kalau tak dikawal dengan betul pun akan menyebabkan stres. Ya, sebabnya itu ada yes. Satu, keduanya Alin maksudnya Lin bermaksud tenang. Sebab awak by nature should be tenang. So itu nama awak Shazlin. Ya, Alin ataupun Liana, Lin artinya tenang, ketenangan, kelembutan sebenarnya lembut. Tapi ada kekerasan. Jadi nama awak tu sebagai terapi. Satu. Keduanya ialah kita kena tahu juga dalam manusia ni ada type A, type B, type E. Yang type E ni tak ada dalam buku, Tok Abah cipta sendiri. Type A, orang yang kalang kabut, tak sabar. Itu sebabnya memang mudah stres. Yang mudah akan tu sentap namanya type A. Dia ni jetsu dia tinggi. Dia nak menang, dia nak ke depan, dia nak betul. Dia nak laju, nak cepat, nak terbaik. Tu type A. Type B, cool, tenang, sabar, ya, mengalah, ya, give and take, mudah maafkan. Tu type B. Type E ni sama ada A atau B, dia tapi mudah emosional, mudah terangsang, mudah teruja, mudah terusik jiwanya atas sebab-sebab tertentu. Mungkin masa mak dia mengandungkan dia, maknya mudah emosional, maknya mudah sensitif, maka emosi mak waktu mengandung akan menyebabkan anak itu jadi ekstra sensitif, hence ekstra stres dan menyebabkan mungkin ada kaitan dengan burnout. Tu faktor personality peribadi. Tu sebenarnya kadang-kadang masya-Allah ya, tahukah kita ni kadang Tok Abah perhatikan ya, 95% anak yang muka mak
akan ikut perangai mak, sifat mak, selera mak, bakat mak, penyakit mak dan stres mak. 95%. So 95% anak yang berkembang akan ikut rentetan pribadi ibu bapa ataupun orang yang bapanya kalau muka macam bapa. Jadi kadang menyebabkan dia ikut perangai lah. Kalau bapanya mudah stres, maka dia pun mudah stres asbab genetic factor. Dia punya DNA terlampau sama. Itu sebabnya kadang bila anak dengan bapa sama muka, dia sangat sama, jadi boleh kena sama macam magnet. Positif dengan positif apa jadi? Dia menolak. Itu sebabnya dia sayang. Macam Lin, sayang kat bapa, sayang kat ayah. Tetapi kadang sebab terlampau sama, maka dia tak susah nak ngam. Dia punya idea, pandangan. Mungkinlah itu. So yes, memang personality akan mempengaruhi kita punya stress level dan eventually kita punya burnout, masalah burnout memang baik. Tetapi itulah, semua dapat diubah dengan mengenal diri, dengan kita berbincang kemudian kaedah-kaedah tertentu. Artinya boleh diatasi dengan ilmu, dengan amalan, dengan istiqamah, dengan nasihat, dengan networking dan zikir dan sebagainya. Banyak cara untuk mengurangkan tekanan, untuk kurangkan kebarangkalian untuk mendapat burnout. Okey. Baiklah Syazlin, saya pun terkejut juga masa kita mula-mula berbual dengan Datuk sebelum kita start lagi live tu, dia dah boleh baca kita punya personality dan saya boleh katakan 100% apa yang Datuk cakap tu adalah tepat mengenai saya. Saya macam terkejut, betul. Dia bila Datuk kata saya overthinker, betul lagi. Jadi kalau macam kita teruskan. Okey, jadi saya rasa penonton semua kita bagi ruang untuk Datuk sendiri berehat, dan selepas ini, segmen selepas ini kita akan bincangkan mengenai kalau tadi faktor dalaman, faktor yang terdekat lah. Selepas ini kita nak tahu pula faktor sekeliling. Betul ke orang cakap burnout ni sebenarnya alasan untuk orang yang lemah? Betul. Jadi jangan ke mana-mana, setia bersama kami di Ummah Live bersama Pesona Belajar. Al-Arabi, orang buta pun boleh jadi jelek. Baiklah, kembali sekali lagi bersama kami dalam Ummah Live dengan tetamu kehormat kita pada hari ini, Datuk Dr. Haji Fazila Khamsah. Okey, baiklah. Untuk segmen kedua ni Alin, kita akan berbincang satu lagi topik yang saya rasa ramai penonton ataupun pendengar Ummah Live kita pada malam ini nak tahu sebenarnya betul ke burnout ni adalah untuk orang yang lemah sahaja? Betul, sebab kita biasa kita dengar kita nak mengeluh ke, kita rasa macam kita nak mengadu kepada seorang, kita ragu-ragu sendiri sebab kita rasa anggapan orang sekeliling burnout ni adalah orang yang lemah. Jadi kepada siapa kita nak mengadu, kepada siapa kita rasa nak luahkan, nak kongsikan masalah kita. Jadi hari ini untuk Ummah Live pada malam ini kita bawakan sendiri Datuk Fazila Khamsah untuk bersama-sama mengulaskan lebih terperinci adakah burnout ini merupakan alasan untuk orang yang lemah. Jadi sebelum itu kita nak ingatkan kepada semua penonton Ummah Live pada malam ini, jangan lupa untuk follow, like, komen dan share. Okay. Lagi banyak anda share, lagi ramai yang akan dapat manfaat sebab
setiap kali kita berbual ataupun kita berbicara, kita bukan omong kosong. Kita ada input-input yang kita nak bagikan kepada orang ramai. Kadang-kadang kita rasa macam soalan ni kita nak tanya tapi tak tahu dekat siapa kita nak ajukan. Itulah yang pentingnya anda semua komen kat bawah apa lagi episod-episod ataupun tajuk-tajuk yang anda semua ingin daripada kami, dan kami akan membawakan kepada anda. Dan juga tidak ketinggalan, kita akan juga bawa tetamu-tetamu kehormat untuk kita bincangkan berkaitan dengan itulah tajuk yang tertentu. Okey, baiklah Lin. Tanpa bermasa kita teruskan dengan soalan kita yang seterusnya. Okey, baik Datuk. Orang kata istilah jiwa tak kental ni adalah ayat yang memperlekehkan untuk golongan-golongan burnout. Jadi apa pendapat Datuk? Well, sebenarnya kita kena faham naluri manusia ya. Sebab Tok Abah sebut awal-awal tadi ya. Semua orang yang normal dia rasa stres. Dan stres yang tidak dikawal akan pergi kepada burnout. Jadi semua orang ada stres dan ada potensi untuk burnout. Jadi bukan semestinya orang lemah saja, ya. Orang lemah saja tak sebenarnya orang yang makin hebat, makin bertanggungjawab, makin besar tanggungjawab dia, makin banyak tekanan, makin banyak pressure, kadang-kadang makin lebih kebarangkalian untuk burnout. Itu sebabnya ramai kadang kita tengok pemimpin-pemimpin besar ya, pemimpin bank, pemimpin negara, pemimpin ya organisasi ya, dari masa ke masa apa dia buat? Dia kan kejap-kejap dia pergi umrah. Dia pergi umrah. Kita pergi umrah 10 hari ya. Kenapa ya? Tu dia nak let out. Dia nak betul-betul nak chill out dengan cara yang cantik dan seimbang. Rupanya kadang-kadang dia dapat cuti. Jadi orang hebat yang kuat pun memang Allah uji dengan stres dan tekanan, dan tapi kena ingat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah uji hambanya setakat kemampuan hambanya untuk menanggung ujian itu. Sebenarnya ada seorang guru Tok Abah pesankan Tok Abah when I was young. Dia kata apa? Kadang Muhammad Fadilah, ombak tu tak besar, tapi perahu kita yang kecil. Ombak tak besar, perahu kita yang kecil. Maka ombak 2-3 meter pun menyebabkan perahu kita karam. Tapi kalau kapal kita besar, ombak 5, 6, 7 meter pun no problem. Kapal kita yang besar itu 5-6 tingkap ni kapal selamba je akan membedah lautan untuk ke destinasi. Maksudnya apa? Kadang-kadang masalah dan cabaran kita hadapi tak besar mana, tapi semangat kita kadang-kadang tak kuat. Kadang-kadang iman kita tipis. Yang paling penting ilmu kita dangkal. Maka ilmu kita dangkal, kita tak mampu, tak ada coping skill ataupun kemahiran untuk mengatasi ataupun mengurus stres yang menyebabkan burnout dan sebagainya, maka kita jadi menghadapi masalah dan simptom-simptom yang disebut tadi. Tu tadi tak semestinya bahawa orang yang lemah saja yang akan menghadapi, tapi orang hebat pun, tetapi kadang-kadang itulah ada seorang guru Tok Abah kata, dia ni orang yang hebat, memang orang yang luar biasa, zikir ini pun hebat, tapi akhirnya dia kecundang juga ya. Dia kata saya ni telah melampaui kemampuan biologikal saya. Saya tak mengurus diri saya tak dengar tanda-tanda dan simptom yang Tuhan telah berikan kepada saya. Saya melawan dia punya sunnah Allah, sunnah kehidupan. Dia bekerja 18 jam. Ya, 4 jam tidur, 2 jam dengan keluarga, kerja 18 jam. Mana ada orang boleh kerja 18 bertahun-tahun, akhirnya koyak, akhirnya terbakar, akhirnya burn out. Jadi kita jangan go kita punya biological limit. Tetapi kena ingat, limit kita ni hebat. Dengan syarat ada ilmu, ada keseimbangan, ada balance. Itu sebenarnya selalu disebut dengan work-life integration, ya. Rumah tangganya aman, kerjanya dibuat betul, dengan masyarakat dicampur. Jadi ada keseimbangan. Work-life integration ini menyebabkan dia lebih seimbang, dan of course yang paling penting sekarang networking. Yang manusia itu banyak kerana dalam masa kita PKP ni, oleh kerana kurang bernetworking, walaupun boleh melalui webinar, boleh Zoom dengan video call, video conference sebagainya, tetapi dia takkan dapat menggantikan person to person ataupun berhubungan secara direct, sebab aura, dia punya vibration, dia punya gelombang, dia punya getaran berbeza. Itu menyebabkan ramai orang lebih tertekan dalam masa PKP ini. Betul. Okey, baiklah, betul tu. Alin setuju. Saya 2 kali setuju. Okey. Ini saya. Datuk gelarkan diri beliau Tok Abah. Jadi saya rasa macam tertariklah. Saya rasa macam nak panggil Datuk Tok Abah. Boleh Datuk? Silakan. Okey. Kita dah dapat green light untuk panggil Tok Abah ni. Yes. Okey Tok Abah, macam kita tengok sendiri banyak
akhbar yang tertera mengatakan bahawa frontliner kita sendiri, ekoran kerja atau bebanan kerja yang terlalu banyak, mereka menjadi lebih tertekan, lebih stres dan burn out. Jadi bila kerja pun lebih masa kan Alin kan? Betul. Jadi bila tengok di ruangan komen, rata-rata mereka semua cakap tak cukup agama lah, ini mesti tak redha lah, mesti tak banyak istighfar, tak solat apa semua. Jadi apa yang Tok Abah boleh ulaskan? Ya, tu sebenarnya apa yang dia komen tu separuh betul. Ada betulnya, ya. Ada betulnya. Tetapi kita pernah jumpa juga orang yang solat tahajud tak henti-henti, puasa Isnin Khamis pun tak henti, tapi masih stres, masih burn out, ya. Sebab jadi kita tak boleh mengatakan itu satu solusi. Yes, memanglah. Bila sebabnya Tok Abah selalu cakap, bila kita sentiasa stres, berpandangan kita semak balik hubungan kita dengan Allah. Itu betul. Dan Tok Abah juga selalu war-warkan yang ni dah viral maklumat ni. Barang siapa memperbaiki solatnya, dia memperbaiki keseluruhan kehidupannya. So every aspect kehidupannya akan berubah bertambah cantik dengan dengan menjaga hubungan dengan Allah. Itu betul. Tetapi hidup ini kena seimbang. Ya, kena seimbang. Ada orang yang dia punya hubungan dengan Allah hebat tapi tak exercise, dia tak diet, maka badan dia overweight, banyak penyakit dan sebagainya, maka dia jadi stres sebab sakit, sebab tekanan, sebab hubungan tak betul dan sebagainya. So macam-macam masalah yang kadang kita hadapi. Jadi kita tak bolehlah kata orang tu menyempitkan kita punya persepsi itu, dan kita kena bersangka baik. Jangan kita barang siapa nampak orang jahat depan kamu, kata Imam Al-Ghazali, jangan sangka kamu lebih baik daripada orang jahat itu. Orang jahat depan kamu mungkin sempat bertaubat belum mati, dan kamu yang kononnya baik tapi banyak dosa ini belum pasti sempat taubat. Jadi jangan kita meremehkan dengan orang stres ni semuanya sebab kurang solat, kurang zikir. Sebenarnya semua orang stres. Semua orang normal stres. Tetapi betul. stres jadi semua kan Tok Abah dah cakap, orang yang rasa dia tak stres dia gila. Dia gila je. Yang rasa walaupun dia stres tapi dia rasa dia tak stres. Tapi orang yang normal kata aku stres. Tetapi stres pada tahap yang manageable. Itu sebabnya kita kena urus dengan cara yang betul. Zikir akan sebenarnya ala bizikrillah tatmainnul qulub. Dengan mengingati Allah, hati akan menjadi tenang. Kenapa kita akan tenang? Kurang stres. InsyaAllah tak burn out bila kita tengok ikan berenang dalam aquarium. Rupanya bila kita tengok ikan berenang selama lebih kurang setengah jam, tekanan darah daripada 200/120 pun akan turun kepada 120/60. Back to normal. Allah punya hebat. Tok Abah tanya pada pada ustaznya, ini hakikat reality. Tengok ikan turun blood pressure kepada normal. Tok Abah tanya, apa dia punya rahsia? Rupanya ikan yang dalam aquarium tu dia berzikir. Dia berzikir. Jadi kita pandang makhluk yang berzikir pun kita dapat tenang. That is why kita memeluk baby kita akan tenang, kurang stres. Peluk baby sebab baby dijaga oleh ribuan malaikat. Jadi kita tumpang malaikat yang jaga baby. Tapi kalau macam jadi baby akil, kalau baby akil, baby Alin ni memang malaikat semua dah cabut kecuali dua tu, Rakib dan Atib. Jadi kita, tapi yang penting seimbangkan hidup, seimbangkan semua aspek. Bukan sekadar kata solusinya ialah rapatkan hubungan Allah. Yes, itu betul, tapi it's more to that. Jadi Tok Abah kata kalau ikan dia boleh menenangkan kita. Kalau macam saya, Alin boleh kucing? Boleh kucing. Kucing boleh tak Abah? Ya, itu in fact kajian daripada beberapa hospital di negara yang maju, didapati bahawa dia membuat eksperimen, pesakit-pesakit dibagikan berdua kumpulan, satu kumpulan dia benarkan memeluk haiwan-haiwan kesayangan, pet ataupun kucingnya ke anjing ke dia punya pet dia punya haiwan kesayangan waktu melawat diizinkan. Ini di negara maju, kat Malaysia tak boleh so dia dapati mereka pesakit yang memeluk haiwan kesayangan, pet ni, kucing dan sebagainya, 50% lebih cepat, 50% faster untuk pulih berbanding orang yang tidak memeluk pet. Jadi sebenarnya memeluk haiwan, kucing dan sebenarnya Rasulullah SAW sayang kangkang kucing. So kucing memang membawa ketenangan. Kita tengok, kita
peluk kucing kita tenang, kita gosok-gosok kucing tenang, bagi makan kucing, kucing kurap, kucing gelandangan ya. Kita tak mampu nak peluk sebab nampak kotor berkurap, tapi kita rasa tenang dengan bagi makan ya kepada kucing-kucing gelandangan. Subhanallah, hebatnya Allah ya. Jadi kita berbuat baik. Itu sebenarnya bila kita memberi khidmat, bantu orang untuk berjaya, maka kita akan rasa tenang dan seronok dan kita akan juga berjaya. Khairun nas anfa'uhum linnas. That's right. Sebaik-baik manusia, orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. So itu pun satu terapi untuk kita kurang stres, untuk dapat menangani cabaran ya dan sebagainya, insya-Allah. Betul. Saya memang tertarik betul dengan ungkapan ayat hadis itu. Khairun nas anfa'uhum linnas. Betul. Saya rasa dekat tempat kerja kita, Ali, kita memang menerapkan erti ataupun maksud di sebalik potongan ayat itulah. Sebab apa? Saya rasa dekat tempat kerja kita memang setiap minggu kita akan ada satu perkongsian sesama kita lah. Tak semestinya kita akan cuba di skala yang besar. Saya rasa di skala kecil pun kita akan mula step by step dengan kita memberi manfaat kepada orang lain. Saya rasa dekat tempat kerja kita pun kita ada sesi di mana kita bawa makanan ataupun benda tu sangat random. Kita tak semestinya makanan, kita boleh macam-macam lah. Tapi alhamdulillah saya rasa alhamdulillah benda tu memang membantu dari sudut rohani. Itu yang paling penting lah. Sebab kita rasa macam sebab kata Tok Abah tadi, kita rasa puas, kita rasa lega macam dia bukannya lega macam kita menunjuk aku dah buat ni, aku dah buat tu. Macam contohnya dekat office kita ada ramai pekerja-pekerja, tapi kita tahu masing-masing ada dia punya kesibukan. Kadang-kadang terlepas pandang sedikit tempat kerja dia bersepah. Kalau macam Alin sendiri, dia pernah bersihkan tempat kerja saya, tak apa. Saya punya meja tu kadang-kadang bila saya dah saya rasa rabuk sangat juga, saya macam tak ada masa langsung nak bersihkan meja, dia datang dia susun-susunkan. Saya tak langsung dia memberi satu vibe untuk saya, dan juga bila saya tengok Alin pun ceria. Saya macam maybe inilah maksud di sebalik khairun nas anfa'uhum linnas itu tersebut. Sekecil-kecil perkara yang kita buat secara tak langsung, kita sebenarnya dapat membahagiakan orang lain dan membahagiakan diri kita sendiri. Jadi itu dia. Betul. Jadi bila orang kata kita nak kena ada duit baru kita boleh tolong orang, tak. Sebenarnya kalau kita tolong orang dari segi bersihkan tempat meja ke apa, itu pun dah mencukupi. Tak perlu nak buat segah yang mungkin. Okey, jadi Tok Abah, untuk soalan, mungkin soalan ni agak maybe setengah orang percaya dan setengah orang tidak percaya. Jadi adakah self-diagnose membantu untuk mengenal pasti burnout syndrome ataupun stres? Iyalah, memang betul lah. Sebab kita self-diagnose ni artinya kita mengenal diri kita balik, muhasabah diri. Kita muhasabah diri. Dan kebanyakan kita terlupa nak muhasabah diri. Kita tak ada masa nak buat. Ya, padahal Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menyebutnya, hisaplah diri kamu sebelum kamu dihisap oleh Allah di padang mahsyar. Dan Umar pesan kat kita, paling kurang kita hisap diri kita sekali sebelum tidur. Ya, selepas isyak kita muhasabah ya. Itu sebabnya sebelum tidur Tok Abah selalu pesan pada Tok Abah programkan otak Tok Abah supaya lebih mudah tenang dan kurang stres. Ya Allah, aku dah hidup hari ni, aku syukur sangat hidup ni, segala dosa aku kalau aku buat hari ni, aku minta ampun. Sebabnya kita dah solat taubat, dah istighfar, dah maafkan orang, tapi kita programkan kalau ada dosa-dosa lagi aku tinggal, aku minta ampun ya Allah. Dan kalau aku masih panjang umur, jadikan esok baik sikit daripada hari ni. Ya, kalau esok aku masih hidup, jadikan esok lebih baik daripada hari ni. Sekiranya aku mati esok, matikan aku dalam husnul khatimah. Jadi kita programkan otak kita dan kejutkan aku besok pagi pada pukul 5.30 pagi dalam keadaan sehat, ceria, good mood, kurang stres dan bersedia untuk memberi manfaat pada orang lain. Programkan otak. Apa yang kita programkan sebelum tidur akan diulang oleh minda di bawah sadar sepanjang tidur. Ini namanya sleepwalking. Dan bila kita bangun, kita akan rasa kesan yang sangat maksimum. Dan kata pakar psikologi apa? Satu, fikiran positif waktu pagi akan menyebabkan sepanjang hari kita akan positif dan kurang stres, tenang. Sebenarnya Tok Abah pesan dan pesan pada semua orang, semua peserta kursus Tok Abah. Pastikan dalam malam solat taubat, istighfar, maafkan orang, tidur mengiring ke kanan ikut sunnah. Programkan otak. Lepas tu bangun tidur, terus angkat tangan menghadap kiblat. Bila kita menghadap kiblat, ion dalam badan, ion kat bumi selari. Kita akan rasa ketenangan, kurang stres. Because badan kita dicipta daripada tanah. Jadi ion dalam badan, ion kat tanah, same ingredient. Jadi bila ion selari, kita akan tenang, kita akan fokus. So kalau boleh kat pejabat pun, ya Alin, Akil ya, dan semua sahabat yang menonton, kalau boleh cuba adjust. Kalau kita bekerja di rumah ke kat pejabat, cuba adjust tempat duduk, kalau boleh menghadap kiblat.
Tapi sekarang Tok Abah tidak menghadap kiblat sebab ini my mini studio. Tapi kalau kat pejabat Tok Abah memang menghadap kiblat. Jadi kalau Tok Abah nak buat nota, nak berfikir, nak buat nak tulis buku, ya, ataupun nak buat proposal, Tok Abah akan menghadap kiblat, dapat satu ketenangan yang luar biasa. Bangun tidur senyum, angkat tangan doa, menghadap kiblat, berdoa sambil tersenyum. Sebab barang siapa yang senyum 20-30 saat, ya, tiap-tiap pagi, maka otak terus mengarahkan badan, merembeskan endorfin untuk ceria, enkiflin untuk melawan penyakit, immunity system kita jadi hebat, dan bagi dynophin, keluarkan dynophin untuk kita bertenaga dan bersemangat. Masya Allah. Just by wake up in the morning, senyum, menghadap kiblat, berdoa. Subhanallah. Banyak masalah. Ya, dan jangan lupa, ya, sebab kita pakai gadget ni terlampau dengan handphone, dengan laptop, dengan microwave, dengan TV. So banyak radiasi, jalan atas tanah. Ya, Alin, Akil, jalan atas tanah tiap-tiap petang, jalan atas rumput untuk 5-6 minit, because kat rumput, kat bumi tu ada banyak negative ions. So awak neutralize all your radiasi dalam badan. Itu menyebabkan kita kadang stres, mudah kena penyakit termasuk kanser sebab radiasi dalam badan. So berjalan atas rumput, apatah lagi dengan Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Kita berzikir 5 minit, jalan atas rumput. Wow, magic. Itu sebabnya Tok Abah selalu pesan, banyak kaedah magical untuk merawat ataupun mengurus stres, mengelakkan burnout dan masalah-masalah sampingan yang lebih serius. Okey, Ali, saya rasa Tok Abah, berjalan Akil, Tok Abah, berjalan atas rumput dengan atas tanah tu secara pakai kasut ke tak? Itu saya nak tanya tadi tu. Jangan tak boleh pakai kasut tak aci. Tak ada faedah. Kaki ayam. Bukan kaki ayam, kaki Alin. Kaki ayam banyak masalah. tak pakai kasut. Tak pakai kasut. Okay. Jadi kita boleh cuba kita boleh buat petang ni, Alin. Rumah kita pun tak jauh, saya rasa kita bolehlah pergi ke mana-mana taman kan, kita jalan tanpa kasut. Yes. Sebab saya rasa pun, saya nampak muka Alin pun sekarang ni dah stres Alin Kan Alin, banyak kerja. Rasa Akil, tengah-tengah bulan mesti kita akan stres sikit. Betul, bukan saya kerja, kadang-kadang poket pun nipis tu stres juga tu kadang-kadang. Betul, itu stres juga. Okey, Akil, kita akan, lepas ni kita sebenarnya dah masuk ujung rancangan dah. Untuk segmen terakhir ni, kita akan berborak pula mengenai terapi untuk jiwa. Jadi kepada penonton Rumah Live, jangan ke mana-mana, setia bersama kami kembali selepas ini. Alah, kenapalah nasi dia banyak lagi? Nasi aku dah tinggal sikit. Al-Arabi, jangan risau. Kalau tak cukup, boleh tambah lagi. Baiklah, kembali lagi bersama kami di episod Rumah Live pada malam ini bersama Datuk Dr. Fazla Kamsah. Okey, baik. Tadi kita dah berbicara mengenai burnout, adakah ia untuk orang lemah sahaja? Dan tadi di hujung segmen sebelum ini, Tok Abah ada berkongsikan mengenai jalan atas rumput atau atas tanah ni membantu untuk melegakan stres ataupun burnout. Jadi sebenarnya perkara ini kita sebenarnya senang je nak dapatkan terapi. Kita nak tenangkan jiwa, nak rehatkan minda. Sebenarnya benda tu ada depan mata, cuma keinginan untuk kita lah. Betul. Cuma keinginan untuk keluar kaki ayam di atas tanah atau rumput saja tak nak je. Okay, macam Akil sendiri, Akil nak cuba tak? Bila dengar tadi Akil rasa macam nak cuba tak? Jalan atas tanah. Memang saya nak cuba sebab yelah kalau macam Alhamdulillah rumah yang ayah dan mak saya ada dekat depan rumah mak ayah saya tu ada laman kecil je, saya rasa lebih kurang 3 meter dia punya panjang. 3 meter ke? Lebih sikit lah.
Sebab ada tanaman-tanaman saya rasa balik ni habis live ni saya nak berjalan atas 15 minit saya pusing-pusing ke tak apa. Good. Alhamdulillah. Betul-betul. Alhamdulillah. Jadi kalau kita dengar tadi mengenai terapi dari sudut back to nature lah orang kata. Jadi bagaimana pula rawatan burnout dari sudut Islam? Boleh tak Tok Abah ulaskan? Memanglah ini pun akhirnya memang kena ketikalah sebab kita ni hamba Allah ya. Jadi tak dapat tidak ya orang yang jaga solat. Itu sebabnya disebut barang siapa yang jaga dan perbaiki dan dirikan solat dengan sempurna, perbaiki solatnya, dia memperbaiki setiap aspek kehidupannya. Jadi jaga solat 5 waktu, solat sunat qabliyah, ba'diyah jangan tinggal dan tolong solat taubat tiap-tiap malam sebab kita sentiasa buat dosa tiap-tiap hari dan tidur itu ibarat mati sementara. Jadi macam mana nak mati pukul 12 tidur tu mati kan? Ibarat mati. So tahu nak mati pukul 12 tapi tak nak solat taubat. Ni apa punya manusia ni? Degil, ya, sombong, angkuh. So please make sure, please lah. Jangan kata Fadil Hakam tu ada tua bangka. Tok Abah ada tua, memanglah kena solat taubat. Baby pun meninggal dunia. Baby pun meninggal dunia. So malam ni semua orang kita solat taubat 2 rakaat. Istighfar 100 kali, maafkan semua orang dan tidur mengiring ke kanan. Tidur mengiring, apa kena mengena dengan spiritual? Tidur mengiring kanan, tidur ikut sunnah. Tidur mengiring kanan, kita dapat pahala. Setiap saat tidur mengiring kanan, kalau niat ikut sunnah, dapat pahala. Tidur terlentang, dapat tak pahala? Tak dapat. Dapat tidur, dapat mimpi, dapat rehat, tak dapat pahala. Kosong pahala. Nampak? So bangun tidur pula senyum. Menghadap kiblat. Kenapa menghadap kiblat? Sebab kita nak berdoa. Berdoa menghadap kiblat, ya, kita dapat pahala menghadap kiblat, kita dapat pahala berdoa dan kita dapat fadilat doa tu. Ketenangan. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wal nusyur. Lepas tu baca doa yang Nabi ajar waktu pagi. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan thayyibah wa amalan mutaqabbalah. Ya Allah, berikan aku ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik dan amalan yang kau terima. Itu doa Nabi waktu pagi. Jadi ingat pesan awal Tok Abah tadi. Barang siapa pagi-pagi dah positif dengan senyuman, angkat tangan berdoa selama 20 saat atau lebih, maka kita akan ceria, kita akan sehat dan kita akan bertenaga dan kurang stres. Itu dia. So itu satu, of course lah. Dan of course lah, ya, baca Quran tiap-tiap hari. Sebenarnya baca Quran sebelum subuh especially akan jadi asbab untuk kita tenang di dunia, tenang di kubur, tenang di akhirat. Sebab Quran akan jadi sahabat, jadi beri syafaat dan jadi teman kita. 2. Yang ketiganya, ini semua ulama pesan. Ya, satu terapi yang sangat hebat yang masa PKP ni lah Tok Abah mula giat. Dulu pernah buat sekali-sekali. Tapi sekarang masa PKP Tok Abah buat tiap-tiap pagi sebab kita disuruh untuk sedekah subuh. Sebab waktu subuh ya akan turun 2 malaikat. Satu malaikat mendoakan, wahai Allah, bagi pekan nikmat, ketenangan, kesihatan, kehebatan pada orang yang bersedekah. Malaikat yang pertama doa. Malaikat yang kedua berdoa, wahai Allah, rosakkan hidup orang ini sebab dia kedekut, bakhil, ya, tahi hidung masin sebab tak nak bersedekah walaupun dia mampu. 2 malaikat turun waktu subuh. Ni hadis ya, boleh Google. Hadis menunjukkan menceritakan bahawa 2 malaikat turun waktu subuh. Jadi lepas subuh ambil RM1, RM5, RM10, RM20 setakat kemampuan. Masukkan dalam tabung kat rumah kita, ya, tin ke kotak kosong ke sebagai tabung. Niatkan pahala sedekah itu untuk keluarga kita yang masih hidup atau sudah tiada dan minta Allah selesaikan satu masalah setiap kali sedekah. Satu kali sedekah, satu masalah. Ya Allah, aku ni kadang stres kat tempat kerja, ya, beban kerja terlalu banyak, aku kadang sampai burn out. Ya Allah, tolong selesai. InsyaAllah, ya, bila kita minta doa untuk selesaikan masalah selepas bersedekah subuh, luar biasa dia punya magicnya. Magicnya sangat luar biasa. Sebab sedekah itu akan selesaikan masalah. Ada hadis. Sedekah itu akan mengelakkan kita daripada masuk neraka. Sedekah itu akan menyebabkan kubur kita jadi sejuk dan tidak panas. Sedekah itu tidak akan menyebabkan kita miskin ataupun berkurangan, malah bertambah. Sebab Nabi pesan pada Ali, wahai Ali, kau bagi 1 dengan ikhlas, Allah bagi balik 10 kali ganda. So kurang stres dalam kehidupan dengan bersedekah, ya. Dan ini dia, ramai orang terlupa yang sangat simple, amalan yang sangat simple dari segi kerohanian untuk mengurangkan stres, iaitu barang siapa mendoakan orang lain 40 malam berturut-turut, maka kita akan sayang pada orang yang kita doakan. Orang yang kita doakan akan sayang kat kita, akan terbentuk keserasian roh antara manusia itu. So, bila kita katalah Alin dengan Akil tadi, ada tak doakan majikan
Jangan jawab. Ya, ada tak doakan majikan? Check. Ada tak doakan bos? Barang siapa doakan bos 40 hari berturut-turut, kita akan sayang bos, bos akan sayang kita. Barang siapa doakan dia punya customer, pelanggan, kita akan sayang pelanggan, pelanggan akan sayang kita. Stres tak? Kurang stres. Bukan tak stres, kurang stres. Kalau tak stres, gila. Jadi kita kurang stres. Jadi kita doakan. Dahlah kita solat taubat, istighfar, maafkan orang, doakan orang. Satu lagi kaedah yang sangat powerful dalam kita membentuk ketenangan jiwa dan kurang stres ialah tiap kali kita jumpa orang, kita jangan pandang sekarang, oh Syazlin, ingat siapa? Itu dulu. Itu akil yang dulu. Akil yang sekarang, wahai Allah, aku hormat dan sayang orang si Syazlin ni kerana engkau. Wahai Allah, tolong dia. Kalau dia ada masalah, selesaikan. Kalau dia ada sakit, sembuhkan. Kalau dia ada konflik, damaikan. Kalau dia ada hutang, lansaikan. Kalau ada sedih, ceriakan. Dalam hati kita hantar. Sebab sayang menarik sayang, benci menarik benci. Kita doakan orang dalam diam, malaikat aminkan dan doakan kita balik. Wow. Kita doakan orang supaya selamat dan kurang stres, malaikat doakan kita selamat dan kurang stres. Doa malaikat confirm makbul. So itu hakikat yang kita tahu tapi kita tak gunakan. Ini semua senjata ya. Jadi itulah antara yang simple ya. Indah betul percaturan agama Islam dan persatuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Allah. Saya sebenarnya terdiam Akil sebab saya rasa sebab saya terkesima. Sebab sekecil-kecil perkara yang kita rasa macam remeh tapi sebenarnya itu yang mendatangkan kebaikan sebenarnya. Lagi besar kebaikan tu. Betul? Sebab lagi satu bila orang ajak Akil kejap. Bila orang cakap sedekah ni mesti orang kaitkan dengan duit. Tak, sedekah ni senyum pun dikira sedekah. Sebab tu bila orang cakap sedekah, kita akan rasa duit. Tak, sedekah, semua benda boleh jadi sedekah. Kita senyum, itu pun adalah sedekah sebenarnya. Tok Abang, kita berborak mengenai burnout dan stres yang berpunca daripada orang sekeliling kita. Dan kita tidak terlepas daripada stigma masyarakat mengenai burnout ini sendiri. Jadi di Malaysia sendiri pengetahuan mengenai burnout dan stres masih tak orang kata apa ke? Tak meluas pengetahuan, tak meluas lagi. Tak meluas lagi. Semua orang ingat burnout tu berkaitan dengan depresi. Burnout je anxiety, tapi burnout tu sendiri ada dia punya konteks dia sendiri apa itu burnout. Jadi sebagai kita sebagai saya Alin, sebagai masyarakat majmuk, macam mana kita nak membantu ataupun sebagai masyarakat apakah cara yang boleh kita buat untuk membantu individu yang terjebak dalam burnout ni sendiri? Yalah, pertamanya of course lah kadang-kadang kita terlepas pandang, which is ramai bila Tok Abah buat survey, yang berapa orang yang termasuk Alin dan Akil jawab dalam hati, berapa orang di Malaysia ni, orang Islam khususnya ya, yang doakan jiran-jirannya, kawan-kawannya yang selepas subuh agar sehat, agar kurang stres, agar hebat ya. So kajian yang Tok Abah buat sendiri, tanya group by group, sample by sample, tak sampai 3%. Tak sampai 3% manusia di Malaysia, orang Islam ya, yang doakan orang lain untuk kurang stres, untuk sehat, untuk selesai masalah. So langkah pertama untuk kita membantu sahabat kita di luar sana yang stres, pertama doakan mereka. Dan doa kawan dalam senyap, diaminkan malaikat. Malaikat turun dari langit mengaminkan doa kita dan mendoakan kita balik. Semua orang tahu tapi kita tak buat. Tahu tapi tak buat. Kenapa kita tahu tapi tak buat? Dapat hidayah tapi tak dapat taufik. Ya, hidayah petunjuk dari Allah. Taufik ialah semangat, kekuatan untuk mengamalkan, untuk melakukan, itu taufik. Sebenarnya kita minta, ya Allah berikan kami taufik dan hidayah. Hidayah dan taufik. Bagulah, cantik. Dah tahu tapi tak buat sebab taufik tak dapat, inayah atau bantuan Allah tak dapat. Ya, satu. Yang keduanya, kita kena bagi senjata lah. Ya, di samping kita bagi nasihat, bagi tips ya, bagi doa. Kita kongsi doa. Kita katalah perbincangan kita lagi ni apa yang positif kita kongsi dengan orang lain yang ada stres. Aku dengar Tok Abah cerita dan orang-orang lain pun cerita juga kalau kita stres, kita zikir, kita sedekah subuh tadi, solat taubat tiap malam. Malahan solat taubat tiap malam, istighfar 100 kali, memaafkan semua orang, tidur mengiring ke kanan, ya akan menyebabkan semua orang akan kurang stres. Semua orang akan kurang stres. Sebab tidur itu pun kan, dan ramai orang terlupa, Nabi tak pernah tinggal qailullah. Tidur 10 minit sebelum zuhur tengah hari akan menyebabkan
otak kita tenang, badan kita bertenaga, ya. Kedut tak, kalau orang yang amalkan sejak muda tak ada kedut. Tok Abah banyak kedut sebab Tok Abah tak ada peluang untuk Qailullah. Dah pencen-pencen dah tua-tua ni baru ada peluang. Dulu tak ada peluang. Ya, penuh je timetable. Ya Qailullah, ya 10 minit tidur tapi magicnya kita akan semangat waktu petang, bersemangat waktu malam, mudah tahajud, badan sehat, muka comel, tak ada kedut. Qailullah. Itu satu sunnah, ya, yang sangat luar biasa. Dan Nabi mengajar satu, ya, kita pesan pada kawan-kawan kita, kamu kena Qailullah tiap hari, kalau boleh tidur 10 minit sebelum Zuhur. Fantastic, magical. Yang keduanya, Nabi pesan kalau kamu tertekan, kamu kena baca satu zikir yang Nabi ajar, hadis riwayat tak salah At-Tirmizi, ya, ke Ibnu Majah, ya, apabila kita tertekan aja terus alhamdulillahi ala kulli hal. Pendek aja. Alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji kepada Allah atas setiap kejadian. Atas setiap kejadian kita memuji Allah. Alhamdulillahi ala kulli hal. Waktu kita tertekan ataupun stres, kita kurang sangat stres. Subhanallah, ya. Dan bila kita betul-betul tertekan sampai dekat nak burn out, maka kita pun bacalah ini doa kematian keluarga, hilang kereta, berhenti kerja, sakit yang endemik yang susah nak sembuh, kata doktor macam tak ada ubat. Mana boleh penyakit tak ada ubat. Aku turunkan sakit, kata Allah, aku turunkan bersamanya ubat. Mana boleh penyakit tak ada ubat. Ada, cuma kita tak jumpa. Mesti ada. Itu sunnatullah. So, bila kita sakit yang stres sangat ataupun burn out, bacalah doa yang Nabi ajar. Google, ya, doa ketika ditimpa musibah atau sakit. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dari Allah kita datang, pada Allah kita akan digunakan. Baca doa kedua, Allahumma jurni fi musibati wa akhlif khairan minha. Allahumma jurni fi musibati wa ahlif li khairan minha. Ya Allah, aku redha dengan musibah ujian ini yang membuat aku stres ni. Yang ganti dan beri aku pahala, dan gantikan musibah ini, stres ini dengan keadaan yang lebih baik. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Itu doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar untuk kita baca bila kita dalam keadaan tertekan sangat, dan kita boleh share dengan kawan-kawan kita yang bermasalah, ya. Dan pesan, jangan lupa pesan kat dia, jalan atas rumput, maafkan orang sebelum tidur, bangun tidur, senyum dan berdoa menghadap kiblat, sedekah subuh, Qailullah, ya. Dan masuk rumah dengan bismillah dan qul Allah. Nabi bersabda, barang siapa masuk rumah dengan basmalah dan qul Allah al-ikhlas, penghuni rumah dan jiran-jirannya terhindar dari kemiskinan. Tak miskin harta, tak miskin kasih sayang, tak miskin keimanan, tak miskin kegembiraan. Jadi kurang stres. Asbab nak masuk rumah, bismillah, qul Allah, senyum, assalamualaikum, masuk kaki kanan. Wow, magic. Berlaku banyak sangat magic lah. Banyak sangat magic. Betul. Sebab apa, setiap amalan Rasulullah SAW terapkan kepada kita, tak akan ada satu yang merugikan kita. Bahkan dia akan membawa satu kelainan, sebab kita sendiri yang alpa ataupun kita yang terlepas pandang dengan sunnah-sunnah Rasulullah. Itu yang kita rasa macam hidup kita kosong. Kenapa kita rasa macam ni? Kenapa aku rasa macam orang lain bahagia, orang lain kaya, rezeki banyak. Cek balik diri kita. Cek balik, adakah pokok pangkal kita dalam agama kita, adakah kita mengamalkan benda-benda yang wajib dan juga benda-benda yang sunnah. Cek balik. Jadi Akil, kita dah sampai ke penghujung Ummah Live. Sebelum itu, seperti yang kita tahu, kita sekarang ni hidup, bangun tidur, sebelum tidur kita akan menghadap gadget, handphone. Jadi hidup kita ni dah terlampau sebati dengan gadget dan handphone ni. Jadi pendapat Tok Abah sendiri, sejauh mana platform digital ataupun social media bantu dalam tangani burnout? Sebenarnya ialah ikut kajian demi kajian menunjukkan bahawa salah satu punca stres dan burnout ialah terlampau banyak sangat terdedah dengan gadget. Ya, tak dapat mengawal diri. So itu sebabnya kadang-kadang salah satu cara, itu bukan senang, ya, sebab kebanyakan kita tanpa sedar kita sudah ketagihan akan gadget ni. Ramai orang dia tak sedar, dia kata tak adalah aku, tetapi dia bangun tidur dia tengok, dia kalau tertinggal dia kena patah balik. Dia macam mana berpuluh batu pun dia akan patah balik sebab tertinggal handphone. Itu tanda dia ketagihan. Dia macam tertinggal dadahnya. So sebenarnya kita tak perasan dan kita tak nak mengaku
Tu sebabnya kita tak boleh selesaikan masalah. Langkah pertama kena terima hakikat, yes, I have a problem with the gadget. Sometimes I'm over dependent. Aku ni ketagihan. Ya, ni kadang-kadang memang ada penyakit, ya, ketagihan. Tu sebabnya ramai orang yang bila dia tengok dia punya gadget, dia akan keluar dopamin. Dopamin ialah hormon yang keluar bila bila orang ambil dadah ataupun isap rokok, maka dopamin akan dirembeskan oleh badan. Itu tanda masalah ketagihan telah berlaku. Therefore, punca masalahnya lah gadget. Of course, gadget itu dia neutral. Dia tak boleh menyebabkan masalah, dia tak boleh menyebabkan orang bahagia ataupun kurang stres ataupun tidak, bukan. Dia alat. Jadi penggunaan yang betul. Orang kata, knowledge is power. Ilmu itu kuasa. Salah. Ilmu tak ada apa-apa. Tapi menggunakan ilmu dengan cara yang betul akan memberikan kita ketenangan ataupun memberikan kita pengaruh atau kuasa. Utilizing knowledge in the proper manner. Bukan ilmu. Ilmu tak boleh membantu apa-apa. Tapi ilmu yang diamalkan. Sama juga dengan gadget. Gadget dan sebagainya ini. So, social media kita gunakan dengan cara betul. Dan kata pakar, ni bukan untuk abang kajian. Pakar kata untuk kurang stres, untuk hebat. Tapi ramai orang tak buat ni. Kita kena nyahkan diri kita. Kata orang tu cerai susu lah. Bukan cerai susu. Ceraikan diri kita. Ceraikan diri kita daripada gadget. Lebih kurang 2 jam sebelum tidur. Mana boleh Alin boleh buat. Mana Alin boleh buat. Mana Akil boleh buat. Mana Tok Abah boleh buat. 2 jam sebelum tidur jangan pegang gadget. Bolehkah? Betul. Bolehkah? Susah. Kita sebelum tidur benda yang terakhir kita nak tengok WhatsApp lah, that's right. lah. Lagi-lagi sekarang kita ada TikTok. Memang kita scroll TikTok sampai tidur. That's Kadang-kadang right. bukan kita tengok handphone tengok kita macam tidur tu. That's right. Itulah sebab kita sebenarnya tu. Okay, rumusannya what bisa aku tuduh. So kita kena banyak berdoa lah. Sebab yang boleh protect kita ialah doa silahul mu'min. Doa senjata. So apa yang kita nak doa? Ya Allah, kau jadikan aku orang yang seimbang. Kalaupun aku gunakan gadget dan media sosial dan sebagainya, biarlah aku yang seimbang. Ya Allah, janganlah melampaui batas. Janganlah sampai aku ketagih. Janganlah sampai porak-peranda hubungan aku dengan keluarga. Dan so kita minta. Ud'uni astajib lakum. Kau minta aku perkenan. So I don't think. Tak ramai orang berdoa, ya Allah, jadikan aku dapat kawal penggunaan gadget dan media sosial. Ada tak doa? Tak ada lah. Jadi inilah dia. So jangan salahkan siapa-siapa. So kita kawal diri kita. That's right. Langkah pertama untuk berubah, untuk transform diri, terima hakikat kita ada masalah, kita ada kelemahan, puncanya kita. Ingat kata seorang sarjana lah, ni nak menutup lah ya. So ini untuk wrap up everything. Dia kata apa? Stres awak, burnout awak bukan sebab pasangan awak, bukan sebab kerja, bukan sebab persekitaran, bukan sebab mertua, bukan sebab jiran, tapi sebab you punya reaksi, you punya respon, you punya pentafsiran terhadap masalah ataupun situasi itu. It is not the problem that creates the stress, tapi your perception of the problem. Bagaimana kita melihat, Allah, macam mana aku tak stres? Anak aku, ya Allah, 5 semua jadi Superman, Spiderman, Keluang Man, ya Allah, aku tak. Padahal anak-anak yang nakal waktu kecil, yang aktif sangat ni, dia akan jadi orang dewasa yang bijaksana. Yang budak pandai tak duduk diam. Dan awak stres sebab ada anak, padahal ramai orang, berjuta orang di luar sana, dia mohon supaya ada anak. Walaupun stres, dia nak stres sebab dia tak ada anak. So awak dapat anugerah yang luar biasa, tapi awak kata, Allah stres. Aku stres sebab akunya my wife, ya Allah, popek, aku stres, popek. Ya Allah. Dah awak pendiam, awak dijodohkan dengan wanita yang bising. Macam Alin ni, dia ni tak bising sangat. Dia kalau kat rumah dia senyap. Dia kena cari suami yang ataupun budak Bangla yang bising-bising popek. Okey. Ini contoh ya. Jadi itulah antara kita tukar kita punya persepsi ya, bukannya suasana persekitaran yang akan kita stres, tapi diri kita sendiri. Tidak ada benda boleh buat kita stres kalau kita tak izinkan. Itu sebabnya kena ada ilmu, kena ada kefahaman, kena ada penghayatan. Ingat, Tok Abah cakap, last akhir kalam, ombak tak besar mana, perahu kita yang kecil. Ya, cabaran tak berat mana, iman kita tipis, ilmu kita dangkal, usaha kita tak banyak, ya, kita tak buat dengan sebaik mungkin. So usaha kita yang tak cukup. So let's change.
let's transform diri kita dan tangani stres dengan saksama supaya tak jadi burnout ataupun masalah yang lebih serius selepas itu, insya-Allah. Wallahu a'lam. Masya Allah, terima kasih. Sama-sama. Banyak input yang kita terima malam ni dan saya percaya penonton semua kan banyak manfaat dan kita dengar sendiri bagaimana daripada punca faktor daripada definisi burnout sendiri sehinggalah bagaimana solusi burnout itu. Betul. Jadi saya rasa Akil kita tak perlu wrap up sebab Abah dah wrap up kan? Abah dah tengah wrap upkan untuk kita, tapi macam mana sekalipun para pendengar, ataupun orang sahabat-sahabat kita yang sedang melihat Ummah Live pada malam ini, ingatlah sebesar mana pun masalah kita, kembali kepada Allah SWT sebab dialah segala jawapan yang kita cari ada pada dia. Kita doa je pada dia, ya Allah, kadang-kadang kita terlepas benda kecil, contohnya kita stres benda-benda kecil, cakap angkat di tangan, ya Allah tolong hapuskan apa benda insya-Allah Allah akan kabulkan. Sebab itulah Allah tak akan menguji seseorang itu di luar daripada kemampuannya, macam mana Tok Abah cakap tadi. Okey, baiklah, kepada semua yang sedang menonton Ummah Live pada hari ini, saya dan juga Syazlin ini mengucapkan lebih banyak terima kasih kepada semua penonton yang setia melihat ataupun menonton Ummah Live, dan juga dengan rendah diri saya mengucapkan terima kasih kepada Tok Abah kerana sudi bersama kami pada malam ini. Sama-sama. Terima kasih Tok Abah. Okay. Amin. Baiklah. Amin. Kepada semua penonton Ummah Live, jangan lupa untuk saksikan episod Ummah Live yang akan datang pada setiap hari Rabu jam 9 malam dan bersama-sama kami berkongsi cerita-cerita menarik pelbagai bersama tetamu-tetamu jemputan yang istimewa, yang orang-orang yang hebat. Jadi, okay, baiklah. Kita berjumpa lagi pada waktu dan hari yang sama, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tok Abah. Waalaikumsalam, sama-sama.